Penduduk Taman Tanjung Puteri Resort di Pasir Gudang mendakwa bau kuat dipercayai pencemaran bahan kimia yang berlarutan sejak 3 hari lalu mulai hilang petang Rabu. Tinjauan dilakukan di anak sungai Jalan Seluang di taman berkenaan mendapati tumpukan hitam kecil yang mulai pudar terdapat pada permukaan tanah di situ. Bau yang didakwa bahan kimia itu juga masih dapat dihidu namun ia tidak sekuat ketika kejadian berkenaan berlaku Isnin lalu. Bagaimanapun, penduduk mula dihantui kerisauan jika insiden pencemaran itu berulang sekaligus mengingatkan mereka kembali terhadap tragedi buangan sisa kimia di Sungai Kim Kim. Penduduk Taman Tanjung Puteri Resort Adam Muhammad Shah, 65 tahun berkata insiden pencemaran bau itu mengingatkannya kembali kepada tragedi Sungai Kim Kim. Namun katanya bau pencemaran kali ini tidak sekuat pencemaran Sungai Kim Kim yang sangat menyesakkan pernafasan. Seorang lagi penduduk, Najih Hurairah, 42 tahun berkata beliau sekeluarga turut dilanda kebimbangan berikutan pencemaran bau yang berlaku sejak Isnin lalu itu mulai kerap semula. Rabu lalu, media melaporkan pencemaran bau yang berlaku sejak Isnin lalu di Jalan Seluang menyebabkan penduduk bimbang tragedi Sungai Kim Kim pada 2019 berulang semula. Daripada sungai tu, tak tahu daripada mana dibuang. Tak lele berbau naik. Dia macam bunyi apa, bau petrol dengan diesel, bau dia macam itulah. Memang kuat betul. Tak tahu daripada punca cari, semua tak ada. Tengok-tengok belakang pun tak ada. Daripada punca itulah sampai alam sekitar pun datang, PC datang, tengok cek. Berapa hari dalam bau tu? Dalam 3 hari. Dekat hari apa? Mungkin air minggu, mungkin diorang buang ni mungkin air minggu kot. Air minggu, pasal hari Senin saya datang, dia ada. Berbau lagi, memang kuat. Memang kuat. Isnin tu datang punya ke berapa? 10. Oh, dah berbau Dah berbau.